Okay guys, Assalamualaikum. Okay, motor saya ni saya nak kongsi lah. Okay, kebetulan berlaku dekat motor saya lah. Dia okay, sekarang ni dia tengah charge. Kita off dulu. Jangan bagi dia charge dulu, okay. Okay, siapa nak beli charger ni boleh dapatkan dekat beg kuning. Okay. Dia kalau kita on kan, okay, abaikan yang tengah buka depan ni. Buka depan ni ada masalah spotlight saya tak hidup. Okay, nampak eh? Bateri 12.2. Tapi bila start, senang. Ampeh tu. Haa, ni. Nampak? Ada. Sekarang dah jadi lah. Pasal bateri dia dah start turun sikit. Pada saya, saya ada voltmeter kat sini. Jadi saya tahu apa masalah. Jadi ada sahabat yang dekat muka buku hari tu, dia berhadapan masalah yang sama. Okay, korang mungkin tak ada ni lah. Jadi korang tak tahu. Motor korang macam ni, on kunci. Okay, on kunci. Ini saya tak pasang charger tau. Saya tak pasang charger eh. On kunci macam ni lah. Korang tak ada ni kan. Korang nampak hidup semua. Korang start. Kan, pam jalan. Ingat. Nampak. Ha. Siapa cakap bateri kong je dia tak boleh crank? Saya punya boleh crank. Ha, ni dia betul-betul lah. Dah betul-betul kong lah. Pasal tadi kita dah crank sekali kan. Tengok dia punya voltage ni. Korang tak nampak ni sebenarnya. 11.8. Dia nak kena 12.4 ke atas baru dia akan crank dengan laju dan boleh menyebabkan, boleh berhasil lah, motor boleh hidup lah. Dia crank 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 banyak kali, motor tak hidup. Pasal motor dah parking lama, motor dah tak jalan balik kampung, parking lama. So bila dia on kunci crank, tak hidup. Nah, ni betul-betul dah kong lah bateri. Okay, saya cakap dia tukar bateri. Dia kata bateri baru tukar. So sebab bateri dah, motor dah lama tak jalan, bateri tak charge, pergi charge bateri tu dulu. Okay, so macam saya punya masalah ni, kalau saya chargekan ni memang okay. Eh, payah pula lah nak masuk. Memang boleh start terus. Yeah, guys eh, okay. Cara charging macam ni. Bukan direct dekat terminal sini, negatif. Negatif kat body. Okay, tengok kat bateri. Okay, kalau ni saya plug off eh. Bateri sini ada 12 volt. Nampak tak guys? Bateri ada 12 volt. Okay, kita on. Bagi dia charging jap. Okay. Okay, nampak ni dia dah naik. Okay, biar dia charge jap. Okay, ada last minute. Okay, ada last minute dia charge. Kita tengok boleh tak. 12.3 eh. Yang penting dia boleh crank dengan laju. Nampak? Terus boleh start. Ada tukar apa-apa, ada tukar plug, ada tukar coil plug, ada tukar TPS, ada tukar ACV. Lagi apa korang nak cakap dalam dalam muka buku tu? Ha? Dalam muka buku punya komen. Kata itulah fuel pump lah, tak jalan lah, apa benda lah. Saya cakap bateri je. Pergi charge balik bateri pasal kau dah parking lama. Saya cakap dengan dia, pergi charge balik bateri. Motor dah parking lama. Mungkin bateri dah weak. Kita tak tahu wiring motor dia ada ada leakage ke apa benda kan. Sampai sepatutnya parking kalau 2-3 hari sepatutnya tak ada masalah. Tapi dia dia cakap dah balik kampung. Tak tahu berapa hari dia balik kampung. Nah, tapi kalau dia boleh crank tapi tak hidup, pergi charge dulu bateri. Itu je. Benda RM3 je kalau pergi hantar charge. Tak payah nak kena buka cover set lah, tukar TPS lah, tukar ACV apa semua kan. Lala rupanya bateri je kena charge. Bazir duit. Ataupun korang kalau kata tak ada duit nak pergi leceh ke, nak pergi bawa motor yang tak boleh start ni pergi charging, korang belilah benda lah ni. Inilah function dia. Benda RM50 pun tak habis. Kau nak payah-payah nak buat apa? Boleh pakai kat kereta, boleh pakai kat lori, boleh pakai kat van, boleh pakai kat motor, boleh pakai kat basikal, boleh pakai kat EV. Ah, tak tahu lah tu betul ke tak. Tak tahu lah. EV, basikal, basikal boleh pakai insyaAllah.
Mana yang pakai 12 volt, 14 volt, ha, boleh pakai. Okey. Benda ada manfaat kita gunakan. Okey.